Rabbi Sahdi Sadri wa Yasirli Amri wa Khul Uqdata min Sadi ya Khawli Khawli La Khawla wa La Quwata Illa Bila Illa Alim Mazim. Yang saya hormati saudara pengurusi majlis Encik Muhammad Khairil Fitri berangkat pada jantan kuasa UMNO Pemuda UMNO Bahagian. Yang saya hormati Tuan Haji Rashid Hassan pengurusi Biro Agama UMNO Penampang yang melafazkan doa tadi, moga-moga dengan doa yang dibacakan dan kita aminkan, insyaAllah Allah SWT akan kabulkan doa kita. Yang saya kasihi, yang berbahagia, Datuk John Ambrus, Ketua UMNO Bahagian Penampang. Satu tepukan kemuruh kepada yang berbahagia Datuk John. Puasa. Dia puasa setengah hari. Yang saya hormati, yang berbahagia Datuk Asnul, Datuk Ayub, Kimaran Ketua UMNO Bahagian Penampang. Yang bahagia Datuk Encik Anak Negeri Andrian Sekawah, Naib Ketua UMNO Bahagian Penampang. Encik Muhammad Fadli, Setiausaha UMNO Bahagian. Yang bahagia Encik Loris Omau, Ketua Penerangan Puan Nuraini, Ketua Pergerakan Wanita. Saudara Pengiran Indra, Pengiran Tinggal, Ketua Pergerakan Pemuda UMNO Bahagian Penampang. Saudari Dayang Sarina Yasin, Ketua Pergerakan Puteri. Seterusnya Puan Bio, Puan Luvita Kaison, Ketua Daerah Penampang. Terima kasih kerana sudi hadir ke majlis kami pada petang ini. Yang bahagia Puan Anis, pengurus besar Harawan Korporat Tabung Haji Datin Haja Nur Laila, Pengarah Tabung Haji Negeri Sabah. Puan Haja Susina, Eksekutif Pemasaran Cawangan Kota Kinabalu. Seterusnya rakan-rakan kepimpinan UMNO bahagian 4 peringkat, rakan-rakan dari Perbiro Keahlian Daftar Pemilih Pusat dan Negeri dan Bahagian Penampang, saya kasih sekalian. Pertama-tama sekali, marilah kita sama-sama memanjatkan syukur banyak-banyak kepada Allah SWT dan Tuhan kita kerana kita diberikan kesihatan yang sempurna untuk hadir ramai-ramai ke sebuah majlis ziarah kasih di bulan Ramadan Al-Mubarak di UMNO Bahagian Penampang. Anjuran Yayasan Tabung Haji kerjasama dengan UMNO Bahagian Penampang dan juga Biro Keahlian Daftar Pemilih UMNO Malaysia. Izinkan saya untuk sampaikan salam hormat takzim kasih saya daripada yang amat berhormat Datuk Seri Muhammad Najib Pintun Abdul Razak dengan ucapan Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh dan salam satu Malaysia, salam negaraku Malaysia. Kapal dagang dari seberang penuh dengan kayu meranti. Dari Tabung Haji Kuala Lumpur kami datang untuk memberi sumbangan dan bantuan kepada rakyat di Penampang ini. Boleh Azrul? Bolehkah? Luluslah. Kalau Dato' Azrul kata lulus, luluslah. Sebab kadang-kadang dia kata pantun saya macam pantun orang India. Dia yang beritahu. Tuan-tuan dan puan, hari ini kita datang untuk memberikan bantuan untuk meringankan beban rakyat di dalam kawasan Parlimen Penampang. Dan inilah satu-satu parlimen yang pertama memberi sumbangan kepada mereka yang bukan beragama Islam. Syabas dan tahniah. Seperti yang disebutkan oleh Datuk John tadi, dia kata UMNO ni bukan resis. Agama Islam bukan rigid. Agama Islam bukannya yang disebut-sebutkan bahawa agama Islam ataupun rakyat beragama Islam adalah teroris. Tidak betul. Ini bukti nyata dan jelas. Kita tidak rasis, kita tidak teroris. Kita datang untuk membantu yang berlandaskan dalam ayat Quran, hablum minallah
yang mana yang Islam 500 orang akan dapat duit zakat daripada yayasan tabung haji sebanyak RM300, iaitu RM150,000. Yang bukan Islam dan yang bukan di kalangan fakir miskin, mereka akan dapat sumbangan daripada UMNO Malaysia sebanyak RM300 seorang, yang mana jumlahnya RM150,000. Jadi hari ini saya bawa RM300,000. Saya bawa semua anak buah saya daripada tabung haji. Berikan tepukan gemuruh kepada anak buah saya daripada tabung haji, semua lapisan peringkat kaki tangan tabung haji yang berada di sini, berlumus-lumus daripada pengarah negeri, daripada pengurus besar, daripada para rukun ibu pejabat, semua anak buah daripada tabung haji Pokfot dan di dalam negeri Sabah. Dan saya juga bawa semua anak-anak buah saya daripada Biro Keahlian Daftar Pemilih UMNO Malaysia. Kita bukan gemuruh kepada mereka kerana mereka datang untuk bantu saya yang tabung haji akan bagi sumbangan zakat kepada orang Islam. Biro Keahlian Daftar Pemilih UMNO Malaysia akan bantu saya untuk bagi kepada bukan Islam. Maknanya sama rata semua dapat dalam bulan Ramadan ini. Tuan-tuan dan puan, saya mula-mula heran bila Datuk Najib suruh saya datang ke Penampang. Saya juga seorang ahli parlimen. Saya dulu pada tahun 2008 pilihan raya dulu saya kalah. Saya kalah 7,800 undi kerana tersilap taktik. Rakyat tak suka kepada Barisan Nasional di tempat lain, saya pun jadi mangsa kalah 7,800 undi. Kalau ikut kalah 7,800 undi, sudah habis politiknya, sudah tidak ada masa depan. Bukan setakat kulit pun dalam masa depan gelap, masa depan pun gelap. Tapi kita buat kerja dengan ikhlas, dengan jujur, kita laksanakan tanggungjawab untuk bantu seluruh. Kerana buat kerja rajin, ikhlas, nama saya terpilih lagi sekali untuk bertanding pada tahun 2013. 2013, 5 hari bulan 5 tahun 2013, itu titik nokta politik saya. Sama ada saya terhidup ataupun mati dalam politik. Bila hari mengundi, tuan-tuan dan pukul 11 malam diumumkan ABDUL AZEEZ bin ABDUL RAHIM daripada Barisan Nasional menang 13,180 undi. Kalah 7,800, menang balik 13,000. Jadi Penampang tidak mustahil. Sebab itu bila saya tanya yang saya, very simple, kau cermin muka kau dulu, kau pun kalah dulu, lepas tu orang kasih kau undi, kasih kau menang. Jadi di Penampang pun serupa, kau pergi bantu, bantu rakyat, bagi tahu kepada rakyat Penampang, saya Perdana Menteri Malaysia kasih saya kepada rakyat Penampang. Cukuplah kesilapan yang dulu yang kita membuatkan payang dengan moyok kalah, dan ini kali mesti payang dan moyok termasuk parlimen Penampang mesti kembali
depan saya, depan John orang negeri,
kerajaan Malaysia jamin. Jadi duit tuan-tuan tidak ada orang boleh curi, tidak boleh orang ambil. Dan saya juga nak beritahu rakyat Malaysia patut bersyukur, khususnya orang Islam. Kalau dia buat naik haji, dia bayar RM9,980. Tapi kos sebenarnya buat naik haji adalah RM19,550. Setiap seorang kerajaan subsidi untuk naik haji ialah RM9,570. Ramai juga daripada penampang yang naik haji. Ramai juga yang John Ambrose datang hantar sama saya rayuan-rayuan mau naik haji. John Ambrose bagi kat saya dan Tua Asrul semua bawa jubah saya untuk orang pergi ke Mekah, orang penampang naik haji. InsyaAllah saya akan cuba luluskan rakyat penampang untuk naik haji kita. Kenapa saya boleh luluskan? Kerana datang lagi.
ditepati, bukan janji dicapati macam pati-pati lain. Kita tepati, kita bukan buat capati, kita tepati. Jadi dengan lepas bismillahirrahmanirrahim, wal asri innal insana lafil husn illa allazina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Saya dengan sukacitanya meresmikan program majlis jelajah ziarah kasih, jom bantu rakyat, kepada rakyat di Parlimen Penampang. Tangan anda sebelum anda menerima sumbangan dari yang berhormat.